Hidup ini adalah giliran. Anda ingin tahu apa maksud saya? Tonton video ini sehingga selesai agar tidak salah faham. Kerana topik ini sangat menarik pastinya. Video ini khususnya ibu bapa dan anak. Sebelum itu, saya ingin memberikan penafian. Video ini tidak berniat mengajar Anda atau meminta Anda meniru serta melakukan. Video ini sebagai pendapat peribadi saya. Terima kasih. Perkara ini sudah lama saya fikirkan dari zaman sekolah lagi. Ketika saya di alam kanak-kanak dan remaja, saya sering melihat pelbagai cara ibu bapa dalam keluarga masing-masing. Oleh itu, saya menanam impian saya. Kalau saya simpulkan perkara ini, ia adalah budaya dan kebiasaan semua orang. Seperti video sebelum ini, jangan melawan ibu bapa. Kita bukan mahu melawan ibu bapa, sebaliknya kita mahu betulkan yang benar-benar perlu dibetulkan kerana ia memang salah. Bagaimana budaya mempengaruhi manusia? Apa itu budaya? Budaya merujuk kepada keseluruhan cara hidup, nilai, kepercayaan, adat, tradisi, norma dan amalan yang dikongsi oleh sekumpulan manusia dalam sesebuah masyarakat. Jelas sekali budaya adalah amalan manusia. Ya kan? Contoh paling senang, setiap kampung atau tempat mempunyai budaya tersendiri. Jadi dalam cara setiap keluarga juga menjadi satu budaya. Terkadang saya kasihan melihat anak yang terlalu dikongkong. Sepertinya anak itu tidak ada kebebasan hidup. Kekejaman itu saya merasakan, seperti hidup dalam penjara yang tidak mempunyai ruang untuk melihat dan bertumbuh. Ini mungkin adalah zon selesa atau zon kebiasaan sebuah keluarga. Ya, umur dari bayi hingga tamat sekolah adalah tanggungjawab ibu bapa dalam jagaan ibu bapa. Yang sedihnya, anak sudah tamat sekolah, masih lagi dikongkong sehinggalah dewasa. Wahai sahabatku, ini yang saya maksudkan hidup ini giliran. Kata-kata inilah yang saya simpan sejak kecil. Dan impian saya ketika itu adalah, apabila saya mempunyai anak, dari bayi hingga tamat sekolah, saya akan menjaga mereka dengan baik. Umur juga mempunyai peringkat. Peringkat ke peringkat, saya akan sesuaikan cara yang sepatutnya. Saya berazam untuk tidak mengongkong hidup anak-anak. Cukup saya berikan nasihat apabila mereka dewasa kelak. Dan saya juga meminta mereka pendapat jika perlu, kerana saya tahu saya juga manusia biasa. Ketika anak saya bekerja di luar negeri, saya tidak akan memaksa mereka balik. Cukup saya katakan jika ada masa balik. Jangan paksa untuk balik jika keadaan tidak mengizinkan. Kerana saya tahu situasi itu, keadaan itu, di mana saya juga pernah merasakan. Sebagai contoh, ketika itu sebenarnya kewangan tidak mencukupi disebabkan beberapa perkara. Kita tidak tahu apa situasi sebenar mereka hadapi. Ialah kadang-kadang ada perkara yang tidak perlu kita beritahu. Saya memahami semua itu. Dalam masa yang sama, ibu bapa meminta kita balik. Anak itu sangat tertekan sebenarnya. Saya akan gunakan segala pengalaman saya untuk memahami anak tersayang. Kerana itu sahabatku, saya mengatakan hidup ini adalah giliran. Giliran anak-anak untuk menikmati dunia. Berilah mereka menikmati dunia. Kita ini sudah menikmatinya. Mengapa masih menghalang anak-anak menikmati dunia? Saya tidak sentuh dari sudut lain ya. Mungkin keadaan keluarga berbeza. Mungkin sakit, mungkin berbeza. Saya lebih tekankan tentang keadaan yang normal. Walau bagaimanapun, saya juga berazam. Bukan bermaksud saya tidak perhatikan anak-anak apabila mereka dewasa. Kata orang pandai-pandailah kan. Saya akan bertanya kabar. Saya akan pesan jika ada masalah kongsi dengan ayah. Jangan malu, jangan segan. Biarlah hubungan itu menjadi seperti kawan dan tidak terbatas disebabkan konon kita ni ayah kena garang dan sebagainya. Anak akan jadi tak senang mahu ceritakan masalah. Ya kan? Sebab sudah pasti anak akan takut dimarahi dan sebagainya. Kenapa itu boleh berlaku? Sebenarnya kita sendiri yang melakukan itu.
Hubungan ibu bapa dan anak ada yang tidak biasa, ada yang saling bertengkar dan macam-macam keadaan. Ini kerana kebiasaan kita. Jika zon selesa kita sering bermasam muka, sering lain macam, itulah yang akan menjadi budaya dalam keluarga. Jika ingin jadi seperti kawan, mesra, anggaplah anak itu juga mempunyai hak. Saling bertukar pendapat, saling memahami. Yang penting kuncinya adalah komunikasi. Tanpa komunikasi yang baik sama-sama ini akan menimbulkan macam-macam tanggapan. Sebab itu pentingnya komunikasi atau interaksi bersama. Biasakan itu sejak kecil. Jangan pandang anak itu tiada hak atau apapun yang anak lakukan, katakan semua salah. Jika benar apa yang dilakukan, dikatakan anak, apa salahnya kita menerimanya? Kerana kita manusia biasa, terkadang kita tidak terfikir itu ini seperti apa, ya kan? Kalaupun anak lakukan atau katakan itu salah atau kurang betul, berkomunikasi, berinteraksilah dengan baik, jangan menyinggung, merendahkan, apalagi menghina pertumbuhan atau usaha anak. Membina komunikasi yang baik bersama anak dan ibu bapa sangat penting sekali. Jika ini tidak menjadi kebiasaan dari awal, maka akan menjadi tidak biasa atau sulit berkomunikasi dalam apa juga masalah. Saya yakin 100%. Jika kebiasaan berkomunikasi secara baik, elakkan lain macam, saling mendorong, sama seperti Anda dengan kawan baik Anda yang saling memahami, ini akan menjadikan hubungan antara ibu bapa dan anak pasti menjadi mudah dalam apa juga perkara yang ingin diselesaikan bersama. Terkadang saya melihat ibu atau bapa melayani kawan baik itu lebih sempurna dari anak sendiri. Ini sangat banyak saya lihat sahabatku. Minta maaf, jika anak kurang baik, nakal, degil, saya yakin ia adalah langkah awal membentuk pemahaman anak Anda gagal. Berkomunikasilah dengan baik jika itu situasi yang Anda hadapi. Saya rasa Anda juga tahu, dengan kata-kata boleh membuat orang sakit hati, malahan ada yang sampai membunuh diri. Ya kan? Begitu hebat kata-kata itu sahabatku, jika kita gunakan sebaik-baiknya. Jadi jika Anda bijak dan jenius berkomunikasi dengan anak secara baik dari awal tanpa berlain macam, saya yakin budaya atau kebiasaan itu terbentuk dengan baik. Apabila anak ada masalah, saya sering melihat ibu bapa terus memarahinya dengan keras, malah ada yang sampai melakukan kekasaran fizikal. Kasihan sekali. Maka itu saya berazam sejak kecil lagi, pengalaman-pengalaman yang saya rasai, lihat itu, mana yang baik jadikan teladan, yang kurang baik saya perbaiki. Itulah azam saya. Sahabatku, namanya masalah. Perlu diselesaikan bersama jika boleh, bukan dijadikan tambah rumit. Sebagai contoh, anak melakukan kesilapan, malah dimarahi, dipukul atau sebagainya. Itu bukan penyelesaian, itu kemarahan, itu menambahkan kerumitan. Ini juga menjadi azam saya. Sekiranya anak ada masalah seberat apapun, saya tidak akan memarahinya. Saya akan berbincang bagaimana mahu selesaikannya dengan menepuk belakangnya dan berkata sabar, masalah ini boleh selesai. Saya yakin anak akan lebih terbuka mindanya. Bila anak tak dapat balik atau benar-benar tidak dapat membantu, kita bersedih, kita mengatakan dalam hati, tak apa, ada masanya, hari ini panjang, ada ubi, ada batasnya. Apabila saya fikirkan ini, macam tak betul. Bukankah itu kita mendoakan yang tidak baik kepada anak? Komenlah sahabatku, kita sepatutnya lebih matang dan berpandangan jauh kerana kita yang telah banyak menempuhi cabaran hidup kita sepatutnya tahu itu. Ya kan? Ramai saya lihat situasi seperti itu berlaku. Ada ibu bapa yang mengatakan kepada anak, lihat, satu masa nanti kamu akan susah. Bukankah ini adalah doa Anda yang Anda sampaikan kepada alam semesta? Berkatalah, baik-baik sahabatku. Pasti baik-baik yang akan terjadi. Macam budak-budaklah pula kalau kita kecil hati dengan anak.
Kadang-kadang saya merasa tabiat itu lucu. Kita ini sudah sampai peringkat umur yang tidak sepatutnya berkelakuan seperti itu. Lain cerita kalau kita berjaya, itu pasti tangisan suka duka pasti ada. Sahabatku, bagi saya kegagalan itu bukan untuk disedihkan atau ditangisi. Sebaliknya kegagalan itu untuk membarakan semangat kita untuk jadi lebih baik. Jika ia kita bersedih kerana gagal atau sebagainya, jangan biarkan fikiran negatif menyelubungi Anda. Ini akan menarik perkara-perkara negatif ke dalam hidup Anda. Saya punya satu cerita benar untuk Anda, cerita teman sendiri di mana teman saya ini berkahwin awal dari saya. Teman saya baru balik dari luar negeri dan ia meminta jemput dengan anaknya di lapangan terbang. Anak-anaknya semua berkerjaya yang baik. Punya rumah mewah, kereta mewah. Pada mulanya anak itu bersetuju menjemput ayahnya. Ayahnya menunggu hampir 4 jam, namun anaknya tidak muncul. Lalu si ayah memutuskan untuk menaiki teksi. Selang beberapa minit, anaknya menelpon ayahnya. Anaknya cuma minta maaf kerana ada beberapa perkara yang tidak dapat anaknya elak. Ayahnya okey sahaja dan berkata dengan gembira tanpa sebarang kekesalan atau kemarahan. Tak apalah nak, ayah sudah membayar teksi. It's okay, kebetulan ayah juga ada urusan. Sambil tertawa seperti biasa. Begitulah jawaban sang ayah. Lalu pemandu teksi tersebut mengatakan, kenapa tidak marah, anak sangat lama Anda menunggunya? Lalu si ayah menjawabnya sangat ringkas sekali, tak apalah, saya juga dulu seperti itu, malah lagi nakal saya dahulu. Hidup ini giliran, begitulah kata-kata sang ayah kepada pemandu teksi itu. Pemandu teksi itu pun terdiam seketika dan menjawab, haha benar juga. Bagaimana sahabatku? Adakah Anda dapat sesuatu yang boleh bagi Anda kesedaran? Ramai di antara kita tidak sedar kita dahulu seperti apa. Cerita dari teman saya itu memberikan saya tambahan inspirasi. Sebelum itu teman saya juga ada menghubungi saya untuk meminta jemput. Tetapi saya benar-benar tidak dapat ketika itu kerana saya berada di luar kawasan. Begitulah sahabatku, mana perkara yang baik kita ambillah sebagai pelajaran hidup. Terkadang budaya kita itu adalah terbalik. Cumanya sudah menjadi kebiasaan. Semoga video ini memberikan sedikit sebanyak motivasi diri yang pastinya membawa ke arah lebih baik. Perlu saya ingatkan sekali lagi, video ini tidak bertujuan meminta Anda mengikutinya. Ini adalah pendapat saya sendiri. Benar atau salah bergantung dengan Anda menilainya. Nantikan video dari saluran ini. Subscribe, like dan share video ini kepada teman Anda, saudara mara Anda jika Anda rasa berguna. Yang pastinya saluran ini membahas dari pelbagai sudut dan pandangan yang berbeza. Oleh itu saya ucapkan jutaan terima kasih sudah menonton video ini. Saya doakan hari-hari Anda ceria, bahagia, sentiasa dilindungi oleh Yang Maha Esa. Terima kasih.